Mahkamah Persekutuan adalah mahkamah tertinggi dalam sistem keadilan kita. Ya. Sebelum ini polis tidak mahu melaksanakan arahan yang bercanggah di pihak dua mahkamah yang sama taraf, iaitu Mahkamah Tinggi Syariah dan juga Mahkamah Tinggi Awam Civil. Ya. Tapi oleh kerana keputusan telah dibuat oleh Mahkamah Persekutuan, mahkamah yang tertinggi di dalam sistem keadilan kita, PDRM akan melaksanakan arahan mahkamah.